Tuan-tuan Rasulullah Syamad, kita macam mana nak sangat jadi ahli neraka ni? Pasal apa nak sangat ahli neraka ni? Mana nak jadi neraka? Kamu buat panggil ahli neraka menunjukkan yang kamu nak sangat jadi neraka. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Imam Abu Bakar cerita sallallahu alaihi Muhammad. Dia kata, ahli neraka ni aku tak dapat nak bayangkan keadaan ahli neraka. Pakaiannya daripada api neraka. Lorong-lorong jalannya daripada api neraka. Makanannya daripada buah-buahan neraka. Sallallahu alaihi Muhammad. Lalu ada rantai-rantai besi yang membelenggu mereka. Duduk dalam neraka ni ada rantai-rantai besi berselang-selang di antara mereka. Bergeser-geser rantai besi ni, bergeser-geser sehingga tunggang-langgang mereka dibuatnya. Lalu berdarah-darah dan keluarlah nanah daripada tubuh mereka. Sehingga tanah, nanah dan darah itu terkumpul di dalam satu lubang. Dan itulah yang akan menjadi makanan dan minuman kepada ahli neraka. Lalu dia sebut dan dia pengsan disebabkan ketakutan. Tuan-tuan Rasulullah Syamad, kita macam mana nak sangat jadi ahli neraka ni? Pasal apa nak sangat ahli neraka ni? Mana nak jadi neraka? Kamu buat panggil ahli neraka menunjukkan yang kamu nak sangat jadi neraka. Faham tak ni? Tak faham lah. Kau tuan-tuan lapar, ahli neraka minta makan. Salih Allah Syed Muhammad, la'akilu namin syajarim min zakum. Diberi minum daripada buah zakum. Salih Allah Syed Muhammad, famali'u apa saja, la'akilu namin syajarim min zakum, famali'u namin hal butun. Lalu diisi perut dia dengan buah zakum. Buah zakum, buah duri tajam. Masuk dalam bocok kerongkong perut dia ni. Tajam, pedih, pahit. Itu pun disumbat-sumbat dalam perut dia. Penuh perut dia. Basyaribuna alaihi minal hamim. Minum dia daripada hamim. Air yang sangat panas. Allah cerita hamim ni dalam surah Al-Kahfi. Wa yastaghisu yughathu ma'in kal muhli yashwil wujuh. Bi'sa syarab wa sa'at murtafaqah. Apabila mereka minta minum, minta minum Salih Alaihi Muhammad, mereka diberikan minuman daripada air yang seperti cairan tembaga, tembaga yang cair, lalu dituangkan ke dalam mulutnya, lalu membakar wajah-wajah mereka. Salih Alaihi Muhammad, tanda-tanda silap. Nak minum macam mana? Letak dalam mulut muka yang terbakar. Bayangkan apa yang masuk, macam mana dia masuk. Itu pun Allah cerita, fasyaribuna syurbal him. Mereka minum macam unta yang dahaga. Tak unta dahaga minum macam minum apa sampai macam tu. Padahal makanan tu sampai bocor kongkong, minuman sampai bakar wajah perut. Pasal apa minum sampai macam tu? Pasal hadza nuzuluhum yaumiddin. Itu saja Sallallahu alaihi wasallam. Nah, makanan hidangan yang akan disediakan kepada ahli neraka. Panas api dunia hanya 1/70 daripada bahagian api neraka. Nabi SAW menyebutkan api yang dinyalakan oleh Ibnu Adam adalah satu bahagian daripada 70 bahagian daripada panasnya api neraka jahanam. Salih ala sema. Salih ala sema. Tuan-tuan sekalian, salih ala sema. Allah, tu banyak tu sikit tuan-tuan kita bincang tentang neraka ni. Dan dia dah menggentarkan hati-hati kita. Tak kira lagi kedahsyatan-kedahsyatan yang lain. Dipacak, salih ala sema tuan-tuan. Dipalang dia dengan palang-palang besi. Dipakainya pakaian-pakaian daripada pakaian-pakaian besi neraka sebagainya. Allahumma sallimat. Dan seringan-ringan azab itu ialah diletakkan batu daripada api neraka di bawah tapak kakinya sehingga menggelegar otaknya. Tu ringan, seringan-ringan azab. Tuan-tuan sekalian, na'udzubillahimin dalik.